10.08 dengan 28.1. COC, what else? You also need to submit the test report. So now we are currently dying one sleep because tomorrow we won't have our own class at 8. So yeah, hope we can wake up tomorrow. I hope so. Amin. Sebab tadi budak sebelah ni pun dia dah dia tinggal landing je sebenarnya. Dia gunakan iPad ni, dia gula-gula kan ni sebenarnya. Nah, dia tengok kan. Dia tinggal landing kan padahal tu. Lepas tu, ni lah makanan kita orang. Dia punya air table ni. Dia besong je iPad ni. So yeah, nanti kita orang datang sini lagi lah, lepak sampai pukul 5 kot. Kalau tak ada kelas pukul 8 sampai pukul 5 kat sini. Masjid sebelah je kita subuh terus. Ha, betul. Alang-alang. Sebab kadang-kadang ada juga azan subuh balik. Azan subuh daripada 34 hours tu balik bilik. Penau ye. Okay, stay tuned for our next meet. Bye bye. Tunjuk good. Nampak tu kecil kita ni. Kita ada bahagian haliwal korporat untuk membantu dalam elemen-elemen. Tuan-puan datang, gendang bertingkah. Asyik rasa saya memandang tuan-puan datang semuanya. Wow, berseri-seri wajah. Apa khabar semua? Sihat? Saya tengok semua serius ya. Takut saya. Maklumlah tajuk protokol ramai ya. Terima kasih kerana hadir. Aku mana-mana istiadat. Tapi bila kerja hari-hari. Thank you, Parul. So I'm going to take action on Willy. Thank you.
temperature of the adalah 130. Kalau tak ada perubahan tempat inlet di 100. Tadi 2 seconds ago. Yeah.